Bismillah wa salatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala InsyaAllah sambungan kita pada pagi ini Surah Al-Infitar Muka 587 Ayat yang pertama Surah Al-Infitar Muka 587 Ayat yang pertama أعوذ بالله من الشيطان الرجيم <applause> بسم الله الرحمن الرحيم <applause> إذا السماء فطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت واخرت يا ايها الانسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. في أي صورة ما شاء ركبك. كَلَّا بَلْ تُكَذِّبُونَ بِالدِّينِ بَلْ وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ ۖ كِرَامًا كَاتِبِينَ يعلمون ما تفعلون, يعلمون ما تفعلون إن, الأبرار إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم وما الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. الحمد لله، bacaan kita pada Ayat pertama sampai lah ayat yang ke-19 habis terus daripada surah Al-Infitar. Surah Al-Infitar ialah kesinambungan tentang takhwif ukhrawi. Takhwif ukhrawi ini ialah berkenaan dengan ancaman ataupun perkara yang menggerunkan di akhirat. Sebab tu dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, Nabi kata siapa-siapa yang ingin merasai seperti mana melihat hari kiamat, maka renungilah tiga surah iaitu surah al-infitar yang kita baca ni kemudian surah at-takwir sebelum pada ni dan satu lagi ialah surah al-inshiqaq yang akan datang kita akan bahas surah al-infitar termasuk dalam kategori surah makkiyah Allah Taala sebut pada ayat yang pertama idz-sama'u fatarat apabila langit itu terbelah kalau kita tengok dalam al-Quran Allah Taala sebut beberapa tempat dalam Quran ni keadaan langit yang akan pecah dan hancur satu persatu dengan peringkat-peringkat dia. Peringkat pertama ialah infitar. Iaitu dia baru nampak tanda-tanda nak terbelah ataupun retak. Kemudian dia akan pergi kepada at-takwir. At-takwir tu maksudnya ialah dia digulung. Yang ketiga dia akan pergi kepada insyiqah inshiqaq tu maksudnya ianya akan retak dan bercerai-berai kemudian yang keempat kusyitat dalam surah al-infitar tuhan sebut dalam surah uh, at-taqwir tuhan sebut wa idza samau kusyitat kusyitat tu maksudnya lapisannya jatuh satu demi satu yang terakhir ada dalam surah al-anbiya iaitu yauma tuis as-sama'a katayyisijil lil kutub Langit ini akan jatuh, kemudian dia akan digulung dan disandarkan pada satu tiang. Jadi peringkat pertama, infitar. Yang kedua ialah takwir. Ada sebahagian ulama kata yang kedua ialah insyikat terus. Kemudian yang ketiga ialah uh, Dan yang keempat ialah natui. Natui itu maksudnya digulung. Tai. Jadi semua peringkat kehancuran langit di akhir akhirat nanti, Tuhan senaraikan. Daripada kehancuran yang minimum, sampai ke hancuran yang maksimum. Maknanya permulaan dia infitar, mengakhirannya ialah tai. Tai maksudnya ialah semua lapisan langit, tujuh tala langit ni akan digulung. Wallahu a'lam kita tak boleh nak bayang macam mana tapi itulah yang Tuhan sebut macam mana proses kehancuran langit tu. Ayat yang kedua, wa idzal kawakib tafarat. Apabila bintang-bintang itu mula jatuh berserakan. Bintang sini ialah planetlah bintang yang kita nampak yang berkelip pada waktu malam dan juga planet-planet yang ada pada paksi dia. Ayat yang ketiga wa idzal biharu dan apabila lautan itu bergelora. Dia ada satu lagi ayat sujirat tu Sujirat tu ialah permulaan gelombang iaitu air laut tu jadi panas. Panas tu barulah dia akan fujirat. Sebab satu benda yang panas dia akan menggelegak. Jadi sujirat ialah permulaan jadi panas fujirat ialah menggelegak ayat yang keempat wa idzal qubur bu'sirat ini cerita kebangkitan selepas sangkala kedua apabila kubur itu dibongkar ayat yang kelima alimat nafsum ma qaddamat wa akharat setiap jiwa pasti tahu apa yang dia lakukan dan apa yang akan diakhirkan maknanya semua orang yang bangkit daripada kubur masing-masing dah tahu apa cerita kebangkitan pada hari ini Ayat yang keenam Tuhan sebut, kenapa manusia masih lagi melupakan segala ancaman-ancaman yang ada ni? Ayat keenam Tuhan sebut, Ya ayuhal insan, wahai sekalian manusia, ma gharraka bi rabbikal karim. Apa yang menipu Tuhanmu? Apa yang menipu kamu dengan sifat Tuhanmu yang maha mulia? Nah, sebab kita ni lupa pada peringatan Al-Quran. Kerana Tuhan ni dia akan bagi pada kita nikmat secara tidak terbatas dia akan bagi banyak sebab tu dalam Quran dua tempat Tuhan tanya Tuhan tanya tentang ataupun Tuhan persoal tentang nikmat Tuhan kata wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha sekiranya kamu ingin membilang nikmat Tuhan kamu tak akan mampu bilang orang belajar bahasa Arab dia akan tahu perkataan ahsa menunjukkan satu benda yang memang sukar untuk dibilang engkau tak boleh tak boleh nak bilang dia macam pasir di tepi pantai satu benda yang sukar untuk dibilang. Sebab tu Tuhan sebut ma apa yang menipu kamu. Ayat yang ketujuh, allazi khalaqaka yang menciptakan kamu fasawwaka lalu dia menyempurnakan kamu fa'adala dan dia menyeimbangkan kamu. Ini proses penciptaan manusia. Ayat yang ke-8 fi ayyi suratin ma Lalu dalam bentuk apa sahaja yang dia kehendaki dia menyusun kamu. Semua ni Tuhan dah siap sediakan untuk kita. Ayat yang ke-9, kala bal tukadzibu Sekali-kali jangan begitu bahkan kamu jangan mendustakan hari pembalasan. Ad-din maksudnya lah hari pembalasan situ. Dengan sebab nikmat banyak ni janganlah kamu jadi samar daripada hari kiamat. Ayat yang ke-10 wa inna alaikum lahafizin kerana di sekeliling kamu itu ada malaikat-malaikat yang akan mengawasi kamu. Kiraman katibin yang mulia mencatat amal kebaikan dan juga amal keburukan iaitu malaikat. Ayat yang ke-12, ya'lamu ma taf'alun. Mereka diberikan keizinan untuk Tuhan tahu apa yang kita lakukan. Malaikat dia boleh tahu apa kita buat tapi dia bukan tahu dengan sendiri dengan izin Tuhan. Ayat yang ke-13, Tuhan sebut innal abrara fi nai. Sesungguhnya orang-orang yang melakukan bakti benar-benar dalam kenikmatan. Sebab tu kalau tengok Nabi dia ajar pada kita baca 10 ayat akhir daripada Ali Imran tiap-tiap pagi. Salah satu dalam 10 ayat akhir Ali Imran tu ialah doa. Wa tawaffana ma'al abrar. Wafakkanlah kami bersama orang-orang yang buat baik. Sebab orang yang buat baik ni akan lafi na'ib. Maksudnya mereka akan berada dalam nikmat yang banyak. Dalam surah Al-Insan Tuhan sebut innal abrar yashrabu nami ka'sinkana mizajuha kafur. Orang-orang yang buat baik dia akan minum daripada gelas yang bertangkai yang dicampur dengan kafur itu kemuliaan. Ayat yang ke-14. Wa innal fujjar lafi jahim. Sesungguhnya orang-orang yang derhaka itu pasti akan berada dalam neraka Jahannam. Ayat yang ke-15. Yaslawunaha yawmad din. Mereka itu dimasukkan dalam neraka pada hari pembalasan. Sebagai bentuk kehinaan. Ayat yang ke-16. Wama hum anha bighaibin tidaklah mereka pada hari itu ra'ib. Ra'ib maksudnya dapat keluar. Daripada neraka. Tak ada seorang yang dapat keluar. Ayat yang ke-17. وَمَا adraka مَا ya يَوْمُدِّي Tahukah kamu apa itu hari pembalasan? Kalau kita tengok, ayat quran ni dia banyak yang jenis ada wama adraka". Dalam bahasa Arab وَمَا أَدْرَاكَ ni bila mana kita bercakap dengan orang Arab. Tapi bukan orang Arab zaman sekarang. Orang Arab zaman dulu. Orang Arab yang masih lagi mengekalkan bahasa ibundanya yang masih lagi bersih. Wama adrakan ni laras ni laras orang nak marah. Bukan laras orang yang cakap sembang santai. Wama adraka, Kamu tahu cerita tak apa hari kiamat ni? Itu dia punya terjemahan dia. Adraka. Kalau kita baca dalam Quran kita akan jumpa. wama adrakan, wama adrakan ni banyak. Apa yang kamu tahu tentang hari kiamat? Ayat yang ke-18, summa ma adraka ma yaumuddin. Kemudian sebenarnya kamu benar-benar mengetahui ataupun tidak apa itu hari pembalasan. Dua kali diulang situ. Ayat yang ke-19, yauma la tamliku nafsul li nafsin ah. Tuhan pun beritahu apa dia hari ataupun yaumuddin itu. Iaitu hari yang tidak berkuasa seseorang untuk orang lain sedikit pun. Tak mampu tolong, tak mampu backup diri sendiri, hanya bergantung kepada Allah Azza wa Jalla wal amru yawma idhil lillah dan urusan pada hari itu hanyalah milik Allah Azza wa Jalla. Jadi ayat 1 sampai 19 ni cerita tentang hari kiamat, fasa pertama fasa kehancuran, lepas tu fasa yang kedua ialah fasa kebangkitan. Dua-dua fasa -dua tu disebut oleh Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah selesai kita punya perbahasan pada pagi ini. InsyaAllah kita akan sambung pada kali akan datang surah Al-Mutaffifin. Subhanakallah mawabihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.